Kelantan paling banyak mendapat kemudahan pembiayaan rumah mesra rakyat Wan Malaysia RMR1M berbanding negeri lain. Melalui pembiayaan itu, Kerajaan Persekutuan menanggung subsidi sebanyak RM20,000. Sejak 2002 sehingga 31 Mac lalu, sebanyak 5,061 unit rumah berkenaan yang berharga RM65,000 sudah siap dibina. Jumlah itu merupakan sebahagian daripada hampir 10,000 permohonan yang diterima Syarikat Perumahan Negara Berhad SPNB yang diberi tanggungjawab oleh kerajaan bagi mengendalikan pembinaan RMR1M di seluruh negara. Bukan senang kita nak dapatkan pinjaman bank. Banyak syarat dikenakan. Kalau khususnya bagi mereka yang self-employed, yang kerja sendiri ini, amat sukar untuk mendapat pinjaman. Jadi melalui SPNB, dipermudahkan laluan untuk mendapat pinjaman. Itu yang pertama. Ya. Yang keduanya, dengan subsidi ini sudah pasti bebanan kita dapat dikurangkan. Ya. Mereka yang layak hanya perlu membayar ansuran RM270 sebulan untuk tempoh 25 tahun. Terdahulu, Datuk Seri Mustafa yang juga Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri menyempurnakan majlis penyerahan sijil kelayakan dan inden kerja RMR1M peringkat negeri Kelantan di Kota Baru. Hadir sama ahli lembaga pengarah SPNB Edars Yang Berhad Muhammad Hasnan Cik Hussein. Skim RMR1M diwujudkan untuk memberi kemudahan kepada golongan berpendapatan sederhana secara mudah menerusi SPNB.